Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Sebelum saya membuka bicara, izinkan saya memperkenalkan diri Nama diberi Nur Alia Batrisya binti Safarid berumur 16 tahun Saya merupakan pelajar tingkatan empat bawah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Pulau Kering Buku yang saya pilih ialah Teroka Sains Satu Menerokai Keajaiban Alam Ciptaan Tuhan Buku ini ditulis oleh sepasang suami isteri iaitu Dr. Wan Fahmi dan Dr. Nur Anis. Mereka ialah saintis yang telah memperoleh ijazah Dr. Falsafah dari University of Edinburgh, United Kingdom pada 2017. Pasangan suami isteri ini juga berkongsi perkara yang sama iaitu suka membaca fakta dan informasi terutamanya berkaitan sains dan teknologi industri ini bersemangat untuk berkongsi ilmu dengan masyarakat serta memberi inspirasi kepada generasi muda. Buku Teroka Sains satu ini diterbitkan oleh Teroka Sains Sedang Berhad pada tahun 2019. Buku ini mempunyai 150 muka surat dan bersaiz separuh kertas ekor. Buku ini merupakan fakta sains bergambar. Buku ini ditulis dalam bahasa Melayu mengikut garis masa dan mudah dipahami oleh semua lapisan masyarakat. Buku ini mempunyai lima bab. Bab yang pertama ialah angkasa, geografi dan alam sekitar. Bab yang kedua ialah mikro, bakteria dan virus. Bab yang ketiga ialah manusia. Bab yang keempat alam haiwan dan bab yang kelima ialah tumbuh-tumbuhan. Semua bab dalam buku ini mempunyai fakta yang unik dan menarik yang menyebabkan saya lebih mengagumi ciptaan Tuhan Yang Maha Esa. Keistimewaan buku ini ialah setiap halamannya terdapat gambar yang dicetak dengan ilustrasi berwarna. Ilustrasi kulit buku ini pula sangat cantik dan mampu menarik sesiapa sahaja untuk membacanya. Saiz buku ini yang kecil mudah untuk dibawa ke mana-mana sahaja. Antara fakta yang menarik yang terdapat dalam buku ini ialah mengenai madu pada buku surat 51. Rupa-rupanya, madu merupakan takungan semula jadi bakteria botulism. Botulism adalah sejenis keracunan yang jarang berlaku tetapi berbahaya yang boleh menjejaskan sistem saraf. Kesannya yang paling berbahaya ialah lumpuh diafragma. Madu boleh dimakan oleh orang dewasa tetapi tidak bagi bayi kerana orang dewasa boleh memprosesnya. Jika bayi makan madu, bayi tersebut tidak boleh bernafas sendiri tanpa respirator sehingga penyakit itu sembuh. Penyakit ini dipanggil lumpur diafragma yang saya beritahu sebentar tadi. Bahaya juga madu ni ya, Selain malu, fakta yang menarik yang saya dapat tahu dari buku ini ialah berkenaan penyu dan udang karang. Penyu boleh bernafas dari punggungnya dan udang karang kencing dari mukanya. Bunyinya aneh, tapi inilah kehidupan haiwan yang sangat imut. Udang karang punya imucung pembuangan air kencing tepat di bawah matanya. Udang ini kencing pada muka masing-masing sebagai cara komunikasi. Sama ada semasa bertengkar Atau mengawal Penyu pula mempunyai pembuluh darah Yang bernama bursa klokan Bursa klokan Biasanya tisu yang boleh uh, Mengaku oksigen Diserap oleh haiwan ini Sebab itu penyu boleh bernafas melalui punggungnya Hebat kan penyu dan udang karang? Gaya penulisan Buku ini sangat menarik Kerana setiap fakta Yang disampaikan secara santai Ringkas dan mudah dipahami Nilai murni yang saya dapat dalam buku ini ialah menghargai semua hidupan yang terdapat pada buku murni ini apabila saya tahu keunikan dan manfaat mengenai fakta-fakta menarik yang terdapat dalam buku teruka sains satu ini. Rugi kalau tak membaca buku teruka sains satu ini. Rajin-rajinlah membaca kerana membaca jabatan ilmu, ilmu penyuluh kehidupan. Itu saja dari saya. Sekian terima kasih.